Apabila bercakap mengenai komputer all-in-one, biasanya ia adalah sebuah komputer di mana kesemua komponen-komponennya terletak di bahagian belakang paparan. Ia juga biasanya digunakan di pejabat-pejabat yang tidak mempunyai ruang yang banyak. Dell baru-baru ini telah memperlihatkan sebuah komputer AIO dengan rekaan yang unik di mana ia mempunyai rekaan modular yang boleh ditambah baik dengan komponen-komponen baru dengan mudah. Assalamualaikum, hai anda bersama saya Nazrin. Dan ini adalah pandangan pertama saya mengenai komputer AIO terbaru daripada Dell, iaitu Dell OptiPlex 7070 Ultra. Bermula dengan saiz paparan, Dell OptiPlex 7070 Ultra ini hadir dengan skrin bersaiz 27 inci dengan resolusi QHD yang hadir dengan beberapa palang USB Type-A dan Type-C yang membolehkan pengguna untuk memasang pelbagai aksesori USB dan juga paparan tambahan melalui komputer ini. Menguasakan OptiPlex 7070 ini ialah pilihan CPU Intel Core i3-8145U sehingga Intel Core i7-8445U yang menggunakan kuasa sebanyak 35W sahaja, pilihan memori DDR4 sebanyak 4GB sehingga 32GB dan juga storan PCIe 2230 yang mempunyai jumlah storan dari 128GB sehingga 1TB. Apa yang membuatkan Dell OptiPlex 7070 ini unik berbanding dengan komputer-komputer AIO lain ialah model komputernya yang terletak di bahagian leher tapak paparan skrin dan bukan di belakang paparan lain seperti kebanyakan komputer AIO yang lain. Memasang dan membuka modul komputer OptiPlex 7070 Ultra ini sangat mudah dan tidak memerlukan pemutar skru. Modul tersebut boleh dipasang terus di bahagian belakang tapak paparan skrin untuk mengaktifkannya. Dan pengguna hanya perlu melungsurkan bahagian penutup modul ini sedikit untuk mengakses komponen di dalamnya. Lebih menarik lagi, beberapa komponen di dalam modul OptiPlex 7070 Ultra ini boleh ditambah baik oleh pengguna sendiri ataupun pekerja IT syarikat dengan mudah. Misalnya, jumlah RAM boleh ditambah melalui salah satu daripada slot memori yang terbina di dalamnya. Di samping itu, belakang modul komputer ini terdapat satu ruang di mana storan SSD 2.5 inci boleh ditambah jika pengguna memerlukan storan tambahan. Menurut Dell, menggunakan sistem modul ini bukan sahaja menjimatkan ruang di meja pekerja, ia juga memudahkan pekerja IT di mana mereka hanya perlu menukar bahagian modul komputer tersebut dan tidak perlu membawa sebuah menara komputer yang besar dari pejabat mereka ke meja pekerja yang sedang mengalami masalah komputer. Komputer Dell OptiPlex 7070 Ultra ini baru sahaja diperkenalkan pada bulan lepas dan akan memasuki pasaran tempatan di mana tanda harganya juga akan diumumkan tidak lama lagi. Sekian sahaja pandangan pertama saya mengenai komputer Dell OptiPlex 7070 Ultra ini. Anda telah bersama saya, Nazrin, majalah teknologi untuk negara.